Okay, Assalamualaikum. Okay, hari ni saya nak servis saya punya kipas ni. Okay, dia isu dia punya kapasitor ni lah. Kapasitor ni nak kena tukar. Okay, tapi satu part ni bila kita buat ni nampak ni. Dia punya load dia dah tinggi. Nampak? Dia dah kembung ni. Okay, jadi saya tukar. Ini saya tukar yang original sebab saya dah buka, dah buat dekat kipas saya yang ini yang ketiga lah. Yang dua kipas saya dah buat. Saya tukar yang original. Lagi satu yang saya dah buat ialah saya tambah minyak dalam bearing ni. Okay. Bearing ni nak tukar boleh. Tapi dia punya costing nak pergi press semua tu. Dah senang juga nak tukar ni. Jadi salah satu cara untuk kira nak boleh lah kita pakai. Sebab saya dah pakai dekat dua kipas ni. Dia makin lama makin laju. Okay. Makin lama makin laju sebab dia punya minyak tu dah masuk. Jadi apa saya buat? Saya ambil minyak Tribology ni. Okay, zero friction ni. Okay, saya ambil sikit kat sini. Okay, kurang sapu kat sini. Nampak? Sini, nampak? Okay, bukan elok be. Okay, lepas tu dia goyang sikit ni. Okay, goyang sikit. Nanti lama-lama dia masuk ke celah tu. Jadi benda ni proses lama sikit lah daripada korang nak tukar bearing ni. Kalau nak cara ada nak press ke apa nak cabut, memang cantik lah. Tapi biasanya jarang orang buat lah. Ada dua bearing. Sini satu bearing kat sini. Satu lagi dekat bawah sikit. Kat tengah tu. Okay, kat dalam tu lah. Jadi saya letak kat sini je. Okay. Nanti saya akan terbalikkan. Saya akan tuang dia punya tu. Minyak kat situ. Jadi kita nampak lama-lama minyak tu akan turun. Pegang be. Atas. Okay, itu saya boleh saya. Okay. Jadi boleh komen kat bawah tu nak tanya ke apa ke, saya akan cuba jawab. Okey. Ada apa-apa cadangan ke apa ke, saya nak tengok. Okey. Boleh kita boleh sama-sama share lah untuk next video nanti. Alright, Assalamualaikum. Bye bye.